subscribe to my channel. Negara ke-11, bantuan keuangan sebenarnya banyak membantu peniaga semasa pandemik ini, maka sebab itulah mereka mengharapkan kepada kemudahan pengeluaran KWSP. Kita memahami dengan laporan bahawa hampir 50% pencarum hanya mempunyai simpanan kurang daripada RM10,000 dalam KWSP. Tetapi kita juga harus memikirkan baki 50% lagi pencarum yang mempunyai simpanan yang lebih daripada itu. Maka dicadangkan kerajaan menimbang semula permohonan ini dan pada masa yang sama lanjutkan lagi tempoh moratorium supaya dapat membantu rakyat yang terjejas.